Hello guys, assalamualaikum. Selamat pagi and welcome back to another vlog of Infamous Maui. Dan kali ini Infamous Maui akan bawa korang berjalan-jalan menaiki kereta api bersempena program Sarong Kereta Api 2019. Yang dibuat congestion dengan Hari Malaysia, betul tak? Okay, so tadi aku dah dapat dia punya checklist, aktiviti dia. Aktiviti dia semua menarik, macam menyanyi kat dalam train. Kita kena main some games and everything. Dan kita akan bergerak daripada satu lokasi ke lokasi yang seterusnya, which is a secret location. So korang lepak jap, aku nak pergi breakfast. Tanpa buang masa lagi, aku gerak dulu. Ciao! Okay, dah breakfast lah. Aku sekarang ni nak menuju ke stesen balik. Aku ada dekat salah satu stesen di antara 5 stesen yang telah diorang tetapkan. Tengok berapa ramai yang akan join dengan aku sekejap lagi. Dan kita akan bergerak ke lokasi yang seterusnya. Tak pun mahu masa lagi, inilah dia Keretapi Sarong 2019 bersama Infamous Maui. Jom kita gerak. Hello, Happy Malaysia Day. Sungguhnya cantik rupawan, gadis rupawan yang menari selit. Hai, ke Kajang hari ni? Dari Kajang datang ke Melaka. Melaka datang ke Bandar Utama. Jomlah kita bersama-sama. Jom pergi makan ni. Dari selendang, badannya gempal, air sedang, tingginya sedang. Wajah berseri mengambang, bulan mengambang. My name is Dina. I'm from LOCCO, local community, and I'm one of the main organizers of Keretapi Sarong. Keretapi Sarong is a flash mob, okay? It's public, it's free, it's fun, it's light and easy. So if you want to join, just put on your sarong and come and meet us at the 5 stations that we're supposed to meet up. We got best dress, we got sarong scavenger hunt, we got kids scavenger hunt, and we also have the sarong challenge, which is an online game, online competition where a person challenges another person to do something crazy in sarong, and you win a 2-day, 1-night stay at LOCCO Event Tamboi at Ipoh. Yeah, so we got lots of competition. And I just want to make sure that everyone has a good day, you know, feel the spirit of Malaysia and just have a fun time celebrating unity. Yeah. Wah, ramai gila sial, kau orang tengok kat belakang ni. Gila. Kita ada selebriti juga yang datang hari ni, iaitu Kak Farah Fauzana kita. Aku dah diberitahu secret location kita untuk kali ni adalah di satu tempat yang sangat-sangat bermakna. So just nak bagi tahu korang, bermakna tak semestinya aku tak lecak. So sekejap lagi kalau aku lecak, aku tak boleh edit, kau jangan nak komen kata kenapa aku perlu macam gila, okay? Apa pendapat saya ni? Macam mana program ni? Okay. Baik. Dia dua benda saya nampak. Satu, kita mengangkat budaya. Okay. Satu lagi, kita support public transport. Betul tak? Betul. Keretapi Sarong. Dah singgur dah minum? Dah. Come on. Kita sentiasa bersedia. Poket tengah. Poket tengah. Orang confused. Aku ni isek ke kangaroo? Kangaroo. Matanya bulat, besarnya, sedang besarnya. Hitam berkembar, alisnya, lentik alisnya. Hidung pun mancung, kulitnya, putih kulitnya. 5 marka bibirnya, senyum bibirnya. Okay, we are heading to the next location right now. Okay, am I right? Okay, secret location, here we come. So tadi diorang dah reveal lah dekat belah mana kita nak pergi. So our secret location for today is going to be in Dataran Merdeka. I gotta go now sebab aku nak join diorang sekejap. Cari menari selendang, tari selendang, bertepuk tangan berlenggang sambil berlenggang. Kaki dihayunlah gendang mengikut gendang, lemah gemalai selendang, tari selendang. Kita dah sampai stesen Pasar Seni. So sekarang ni kita nak ambil LRT untuk pergi ke Masjid Jamek, am I right? For outdoor session. So sesi untuk aku melecakkan diri aku. Say hi lah. Hi. Inilah dia apa yang aku lalui untuk hari ni. So stick around, I'll see you soon. Ciao. Ok,
Hero. Macam mana bro program? Syok. Saya random dia join dengan member. Jadi first time itu stand MRT ni. Ah, sama lah. Legend kita. So, any shoutouts to the program? Good job. Selamat Hari Malaysia. Dah bagi pas. Puan hati. Tu ada. Aku dah lecak dah. Tak boleh nak bendul lecak aku dah. Basah gila. Okay, next stop we're going to Masjid Jamek. Macam mana aku tadi? Ini dah nak sampai. Aku ciao dulu. Bye. Laksana ailah yang pau dilayang, lehernya jenjang ai wayang digambar wayang. Air ditelan berbayang nampak berbayang. Lambat dipandang ai sayang berhati sayang. Okey, kita dah sampai checkpoint seterusnya iaitu di Masjid Jamek. Dan seterusnya kita akan berarak terus ke Tara Merdeka. Dan kita ada aktiviti-aktiviti yang seterusnya untuk dilakukan. So, apa kita tunggu lagi? Kau tengok tu ada yang dah menjerit. Ada yang dah menjerit dah, ada yang dah menjerit. Okey, jom kita gerak, jom kita gerak. Mari menari selendang, tari selendang. Bertepuk tangan berlindung. Sampai tu. Alright, thank you. Hari Malaysia. Thank you. Kaki di hayunlah gendang mengikut gendang. Lemah gemalai selendang tari selendang. Okay, kita dah sampai ke Dataran Merdeka di mana tempat kita akan berkumpul dan lebih kurang dalam 3,000 orang yang participate. Lebih pun ya. 3,000 ke atas lah. Aku kena tukar t-shirt dulu. Aku dah lecak gila lebih kena ya. Oh gila. Kalau seminggu sekali aku buat program macam ni 10 kilo hilang baik. Tipi laksana ailah yang pau dilayang. Lehernya jenjang ai wayang digambar wayang. Air ditelan berbayang nampak berbayang. Lambat dipandang. Semua dah ada dekat Dataran Merdeka. So nampak gayanya. This is the end of the show. And I hope to see you guys on the next vlogs. Aku nak pergi berjalan jap. Okay, bateri pun dah nak habis dah. Kabel pula tinggal. Sorry sangat-sangat, okay. Okay, Infamous Mawi, sign out. Assalamualaikum, ciao.